Tolong bang eh. Tolong masuk belakang tali balik eh. Dulu belakang. Ini laluan pada waris. Bang, papan tu jadi nak pakai bang. Banyak pasal masuk. Papan nak pakai. Okay.
Bandolah, bandolah. Tu, waris nak tengok. Tak ban tarik kelas ni ban sikit. Mana tak kena tu. Turun belakang kan. Waris dekat sikit. Hati-hati eh. Jalan sikit bandolah. Hati-hati eh, hati-hati.